keputusan X-ray menunjukkan bahawa dia punya paru-paru tu memang clear, memang dah disahkan bebas daripada TB. Assalamualaikum, saya Hanis, ibu kepada Danish. Okey, saya akan ceritakan bagaimana saya mencari ikhtiar untuk penyembuhan anak saya, Danish. Assalamualaikum, nama saya Danish Muhammad Danish bin Muhammad Faris. Umur saya 9 tahun. Dulu saya kena TB. Pada awalnya, seingat saya tahun 2020, anak saya bermula dengan simptom batuk. Batuk yang lama dan juga dia ada rashes, dia ada allergic. Okey, kemudian saya terus bawa dia ke HUKM, hospital yang berdekatan dengan rumah, dan doktor pakar dekat sana membuat ambil sampel darah dululah. Okey, ambil sampel darah, kemudian dia ambil sebab dia batuk terlalu lama, jadi dia ambil sampel kahak anak saya. Bermula daripada situ, doktor menyuruh saya untuk membuat rawatan susulan. Okey, sejak daripada rawatan susulan tersebut, anak saya mula rasa tidak selesa kerana setiap rawatan yang diberikan adalah pada kanak-kanak seperti dia mungkin rasa sakit sebab selain daripada ambil sampel kahak setiap hari, dia juga diminta untuk mengambil sampel darah. Okey, ketika itu saya tengok Danish, dia rasa macam dia dah sangat putus asa. Dia macam dah cukup lah ibu, tak perlu lagi pergi hospital. Danish dah tak sanggup nak inject. Selepas saya tengok dia rasa macam agak sukar untuk lalui rawatan susulan, saya sebagai ibu, saya mencari satu alternatif untuk anak saya, untuk bantu dia supaya cepat sembuh. Okey, jadi saya semasa di hospital, sambil saya menjaga dia, saya tengok handphone dan saya Google. Saya search apakah rawatan alternatif lain ataupun ubat ataupun suplemen yang boleh membantu dia untuk kembali pulih dengan cepat. Jadinya saya bila saya baca dalam internet tu, dan saya tengok ada satu testimoni ni yang dia consume produk ini, dan saya pun tanpa rasa prejudis, saya pun rasa tanpa was-was, saya terus order melalui online. Kemudian saya terima barang tersebut dan saya terus memberikan kepada anak saya ketika anak saya dah discharge daripada ward atau hospital, dan dia terus minum. Bila dia minum, dia rasa macam dia sedap lah ibu. Okey, jadi ni saya pun okey lah, dia dah boleh terima produk ini. Danish rasa macam mana ibu bagi pada Danish tu? Rasa dia macam Ribena yang sedap. Okey. Dan Danish sukalah. Suka. Suka Danish cepat sembuh. Okay. Progres yang saya nampak pada anak saya Danish, selama 2 bulan saya memberikan pada dia sebanyak 4 botol, dan saya nampak dia kurang batuk, dia pun kembali aktif, dia nak berkawan dengan adik dia, dan juga dia tak ada rasa macam nak menyendiri, dia tak ada rasa macam murung. Kalau tidak dia nak mengurungkan diri, dia macam tak nak bercampur dengan orang sebab dia tahu dia akan menyebabkan dia akan memberikan jangkitan kepada orang lain. Danish takut tak masa Danish kena TB tu orang lain berjangkit dengan Danish? Danish takut sebab takut orang lain berjangkit TB sama macam Danish. Lepas 4 botol saya berikan kepada anak saya bawa dia kepada appointment seterusnya. Dan appointment seterusnya meminta dia untuk membuat X-ray dan juga mengambil sampel kahak. Dalam keputusan X-ray menunjukkan bahawa dia punya paru-paru tu memang clear, memang dah disahkan bebas daripada TB. Dan juga sampel kahak juga dapati tiada kuman TB di dalam paru-paru. Dengan kesan yang cepat selama 2 bulan, saya terpanggil untuk anda semua mencuba dan juga mencari produk yang sangat baik seperti ini. Okey, dan saya tanpa ragu-ragu, saya terus menjadi pengedar. Jadi, kalau anda ingin dapatkan produk yang saya berikan kepada anak saya ini, anda perlu dapatkan daripada saya, kerana saya akan memberikan cara pengambilan dan juga tip-tip yang berguna untuk anda cepat sembuh dan juga cepat mendapat kesannya.
Sekian, itu sahaja daripada kami. Bye. Bye. Assalamualaikum.